pengetahuan umum hari Jumaat yang lalu. Semua kami telah datang untuk buat ujian swab dan sebagainya. Dan kami pun seperti yang dimaklumkan oleh Senator Atira, faham bahawa Parlimen selamat untuk dijadikan tempat bersidang kerana hampir 99% lah yang telah divaksinkan. Dan kalau mengikut apa jelaskan oleh kerajaan sendiri, ia telah terjumlah apa dipanggil sebagai herd immunity. Jadi maksudnya selamat. Jadi kami khawatir bahawa penangguhan ini bukanlah penangguhan seperti yang dikatakan dan mungkin mempunyai motif politik. Jadi untuk sudah hari ini kami mengambil pendekatan yang sangat berhemah, yang mana saya telah maklumkan kepada setiausaha dewan. Kami telah menyediakan satu surat, ya, surat kepada Tan Sri Rais, iaitu selaku speaker dewan kami, iaitu speaker yang mana kami pilih, yang mana kami mengambil pendirian bahawa beliau ialah orang yang terbaik untuk menyelesaikan krisis ini. Jadi dalam kandungan surat ini, antara lain kami mengatakan bahawa kami kesal dengan penangguhan tersebut yang dibuat secara notis yang amat singkat. Kalau sekiranya Parlimen ini tidak selamat, banyak kes COVID, macam mana mereka adakan pencerahan PAC dalam bangunan Parlimen? Apa niat mereka untuk adakan satu persidangan atau meeting lepas, tapi persidangan Parlimen ini tak dibenarkan? Dan paling penting ini, sebab kita adakan persidangan ini untuk memberikan, menyuarakan hasrat masyarakat. Kes-kes ini menambah ramai yang mati. Yang sakit itu boleh ni, tapi yang meninggal tu tidak boleh dikeluarkan balik atau datang balik. Itu yang masalah kita. Kita nak tolong kerajaan ini, tapi kerajaan ini tidak mahu dengar kepada kita. Dia ambil tindakan secara melulu dan tak consider langsung kita punya suara ini. Nak menyampaikan mesej bahawa sebenarnya sebagai institusi Parlimen, Dewan Negara adalah dewan yang tertinggi. Dan salah satu komponen Parlimen ialah Yang di-Pertuan Agong. Kalau dah Yang di-Pertuan Agong berkitar sampai 3 kali, ini segala prinsip yang ada dalam rukun negara, kerajaan yang gagang ni dia langgar semua. Langgar Yang di-Pertuan Agong, langgar perlembagaan, langgar ke dalam undang-undang, tak ada adab dan tata susila. Jadi bagi kami, apa yang kami cuba nak sampaikan, kami membawa, saya dari Dewan Undangan dipilih oleh Dewan Undangan Negeri Perak. Saya bawa wakil suara orang di Negeri Perak. Yusmadi bawa orang di Pulau Pinang. So ada pula wakil yang dilantik oleh Yang di-Pertuan Agong. Memandangkan titah tuanku itu adalah kebahagiaan daripada urusan Parlimen, maka adalah tanggungjawab kami untuk mempertahankan titah ke bawah duli Yang Maha Mulia tuanku. 3 kali titah dibentangkan proklamasi dan ordinan darurat di dewan kedua-dua dewan dan tidak dilakukan. Kami nak rumuskan bagi pihak Senator Dewan Negara, prinsip-prinsip rukun negara telah dilanggar. Demokrasi berparlimen telah dirosakkan. Keluhuran perlembagaan telah dimusnahkan. Kedaulatan raja berperlembagaan telah dikhianati. Jadi kami berada di sini adalah untuk mempertahankan semua institusi yang menjadi pembentukan kepada negara kita. Kami amat kesal dengan keputusan yang Dewan Negara, sidang Dewan Negara telah ditangguhkan tanpa sebab yang boleh kita terima. Sekarang rakyat jelata di Malaysia menderita. Kita amat penting. Saya tengok kes macam bunuh diri, kes domestic violence yang meningkat. Ini amat-amat menyeramkan. Jadi inilah tempat untuk kita menghujah, berdebat, membahas, tapi kita tidak diberikan peluang langsung. Kita semua bersiap sedia tunggu keputusan Tan Sri Rais Yatim. Oleh kerana itu, hari ini kita hantar memorandum supaya mesyuarat khas ini dapat diadakan. I'm willing to wait. I come here for the people. Okay, not to come here, you know, despite all this COVID, the threat and all this. We are here for the people, nak bela nasib rakyat.